KPM. Hey. sejahtera kepada semua yang sedang menonton. Ha ha ha. Jangan tukar siaran anda kerana sekarang anda sedang menonton Mahe di Didik TV. KPM saya Mira Nazir. hari ini Mira tak naklah jadi ketua kelas ke penolong ke pengawas sekolah ke. Oh, tidak untuk hari ini ya. Kerana hari ini Mira ingin menjadi seorang puteri yang datang dari istana di negeri. Kelantan. Wah, wow. ha. Mesti semua tertanya kan, eh, kenapa Kak Mira tiba-tiba pakai baju macam ni? Sebab apa? Kerana hari ini mata pelajaran kita ialah tarian dan yang uniknya tentang mata pelajaran ini kerana hanya diajar di Sekolah Seni Malaysia. Wow. Tapi Mira rasa kita beruntunglah kan sebab kita walaupun tak Sekolah Seni Malaysia kita boleh belajar sama-sama hari ini. Betul kan? Ha. okey. Jom kita kenal cikgu kita di studio ni. Ha cikgu. Hai Mira. Uh, Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam. Yaya. Waalaikumsalam. Ya betul Mira. Dan juga cikgu Fauzi. Ya Mira. Hai. Ha. Ah, cikgu, tadi saya dah tengok uh. dah profil cikgu. Wow. Hebat ya cikgu Yaya dan juga cikgu Fauzi. Bolehlah <laughs> sikit. Ah, uh, okay. uh, tapi sebelum tu cikgu uh. memandangkan kita berada di dalam kelas mahir ni kan, kita Stur. kan Stur. kena sentiasa jaga SOP yeah. kan cikgu mm -hmm. kan? Sebab tu kita pakai pelitup muka, mm. kita menjaga jarak kita. Ah, uh, kerana kat sini pun Mira nak pesan kepada mereka di luar ataupun murid-murid yang dah kembali ke sekolah untuk sentiasa ikuti SOP kerap cuci tangan menggunakan air dan juga sabun hmm. jika tiada tak mengapa kita boleh guna hand sanitizer seperti dalam kelas kita ni kan cikgu betul ah okey jom cikgu yaya kita ya. sanitize tangan kita dulu okay. Haa, silakan cikgu yaya oh saya buat dulu ah, okey cikgu kasi, dulu Minyera. ladies first saya jaga ah kita bagi ladies dulu wah okey okay. cikgu Fauzi. cikgu okey Cikgu Fauzi sudah, Cikgu Yaya sudah dan saya lah pula. Amira pula. Uh, uh, pula. Kita sanitize tangan kita. Ah uh, pada mereka yang dah di sekolah pun kan okay. dia juga buat macam ni. Bawalah hand sanitizer pergi sekolah. Hmm. Okey. Yang ni saya tolong pasakkanlah untuk Cikgu. Oh okey. Okey. Untuk sampul pelitup muka sama-sama. Ini Cikgu buka Cikgu punya pelitup muka dan simpan dalam sampul ini. Okey. Huh? Okey. Alright. Okey. Kita janganlah buang merata kan. So, Kita punya hmm. pelitup muka ni kena simpan dalam sampulnya. Okey. Okey. Okay. Cikgu Fauzi sudah? Cikgu Yaya sudah? Sudah, Mira. Okey sila letak atas meja. Di sila letak atas meja <laughs> sendiri. <laughs> boleh letak. Okey, okay, cikgu terima kasih cikgu. Ya, yeah, sama-sama. Terima kasih. Okey, ah barulah kita boleh mulakan betul. kelas kita. Ah bertukar kita berselang-seli yeah, kita. Betul cikgu. <laughs> Sebab hanya kita baca tarian jadi kita banyak hmm. pula lantai style dekat sekolah. Ah <laughs> betul. Okey, cikgu, ah mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu dulu. Ah okay. cikgu dari sekolah mana, sudah berapa tahun cikgu mengajar? Silakan. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua yang di rumah. Mari dekat sikit. Nama saya Cikgu Nur Hidayah binti Hayun. Yang di rumah boleh panggil saya Cikgu Yaya. Sebenarnya Kamira, mm -hmm. saya ni sebelum jadi cikgu, yeah. saya ni seorang artis budaya. Wow. Orang panggil sebagai performer, dan penari. Mm -hmm. Hmm. dan ini tahun pertama saya di Sekolah Seni Melissa Johor. Okey, mm. banyak pengalaman Cikgu kita sebelum menjadi seorang guru merupakan seorang penari juga. Ya yeah, betul. Oh. Okey, kalau Cikgu Fauzi pula mungkin Cikgu boleh ceritakan cikgu dari sekolah mana dah berapa tahun cikgu mengajar subjek ni? Okey, terima kasih Cikgu. Mira. Sama-sama. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, saya Cikgu Muhammad Fauzi bin Ahmad Selo. Boleh panggil Cikgu Ji lebih mudah okay. ya murid-murid sekalian yang berada di rumah. Okey, saya sekarang bertugas di Sekolah Seni Malaysia Johor. Uh, sebagai ketua bidang seni tari hmm. dan uh, telah bertugas sebagai guru hmm. uh, di Sekolah Sinema Johor hampir 10 tahun. Hmm. Wow, kalau Cikgu Yaya satu tahun, Cikgu Fauzi satu dekad. <laughs> ah, masa... Masih muda ya? Masih muda. Masih muda. <laughs> kita masih semua kat sini muda lagi yeah. ni. <laughs> Okey, Cikgu. Uh, tadi saya nampak Cikgu menari tentang hmm. tarian tu Saya sebenarnya tertanya-tanya tarian apa sebenarnya yang Cikgu cuba tunjukkan pada saya dan juga murid-murid dekat rumah. Apa kata kalau kita tengok video dulu boleh, Cikgu? Ah, boleh. Katanya video tu ada kaitan dengan tarian yeah. tadi. Ah, ha, jom kita saksikan. Mira nampak menari-nari wow. tu ya. Inilah lepas ini kita menari. Boleh. Mira. Tentang tarian asyik. Apa sebenarnya tarian asyik tu? Saya tanya, tarian asyik tu ada kaitan ke dengan asyik, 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 ah, asyik, okay. asyik? Ya gitu. kalau Mira nak tahu dan murid-murid, uh -huh. okay, di rumah nak tahu, <laughs> so apa itu tarian asyik? Uh -huh. so, tarian asyik ini adalah salah satu mata pelajaran yang akan dipelajari oleh murid-murid di Sekolah Seni Malaysia. Hmm. okay, dalam kategori tarian istana. Sebab ah sebab tu ni, kalau a uh, Mira tengok Mira pakai ini dia hmm. dia tak pakainya uh, mewah yes. okey dan berwarna-warni okey Okay, okay mm -hmm. untuk saya di sini saya akan terangkan serba sedikit berkaitan dengan sejarah tarian asyik ya terlebih dahulu yang mira ya dan nanti cikgu Yaya akan sambung yeah, uh, serap sedikit mm -hmm. so untuk tarian asyik yang dipelajari di sekolah seni Malaysia Johor ini okay, dahulunya okay, dipercayai tarian asyik ini uh, bermula dengan uh, berkaitan dengan kerajaan uh, Patani mm. sekitar mm. tahun uh, 1336 mm -hmm. okey uh, pada ketika itu di bawah pemerintahan ratu kuning Oh, Ratu Kuning. Ah, okey, Raja Kuning lah. Ah, Dia Ratu Kuning si Raja, Raja Kuning. Uh, si Ratu Kuning itu? Ah, itu saya tak pasti. Ah, tak pasti, okey tak apa Okay. okay. So, uh, so, uh, so. jadi daripada kait Patani ini, so bagaimana perkembangannya hmm. Dia sampai di Istana Kelantan di bawah pemerintahan Sultan Muhammad II ya, yeah, betul. Okay, pada tahun 1836. Ya, yeah ini sejarah sember sedikitlah kita terangkan kepada murid-murid supaya mereka tahu. okay? dan selepas itu barulah Taran tarian tarian asy ini yang datangnya daripada istana dan ditarikan di rakyat ya, betul. ditarikan oleh rakyat. Mm -mm. jadi mungkin Yaya boleh koncis sedikit bagaimana daripada istana okay. dia pergi kepada rakyat. Rakyat. Silakan Cik kita. Kita terjah. Ah macam mana wow, daripada Cikgu. istana terjah eh. <laughs> daripada istana dibawa rakyat boleh menari. Uh -huh. Um tak silap saya pada tahun 1957 Betul. pada hari kemerdekaan uh -huh. telah ditarikan di hadayat ramai uh -huh. di Lake Garden tak silap saya ah, pada pada masa itulah tarian asyik ini ditarikan di hadayat ramai uh -huh. tapi Mira kena ingat kita dah tahu sejarah kita dah tahu asal usul mesti kita kena tahu tiga tokoh penting dalam tarian asyik ni yang oh, pertama okay. adalah encik Ismail Bakti yang kedua Nik Abdul Rahman Nik Dir dan yang ketiga Tuanku Siti Siti Khadijah. Khadijah. Ya. Yeah. Dan kita ada penerus dia masih yang masih <coughs> lagi hidup sekarang iaitu anak kepada Ismail Bakti <coughs> iaitu Encik Tarwat. <coughs> dan kalau a Mirah dan murid-murid nak tahu okay, a Tariq Asyik ini dia ada dua versi. Okey <coughs> yang yang berasal daripada istana Balai Besar iaitu versi a uh, Asyik Sasang dan juga kijang emas. Ya, dan yang yang kita akan pelajari pada hari ini adalah uh, versi kijang emas yang ditarikan oleh perempuan, perempuan sahaja, sahaja sebenarnya. Oh, okey, saya ada beberapa soalan nak tanya kepada Cikgu Yaya dan juga Cikgu G. Hmm. Tadi Cikgu Yaya ada sentuh uh, tarian ini ada tiga tokoh. Iya betul. Uh, tokoh tu apa kaitan tokoh itu dengan tarian ini? Adakah mereka pengasas utamanya atau bagaimana? Ya. Sebenarnya ha. tokoh tiga tokoh ni, okey, saya bagi tahu satu-satu. Encik Ismail Bakti sebenarnya dia adalah seorang pengukir. Iya, pengukir. Di di istana. Encik uh, tu Siti Khadijah pula mm -hmm. adalah penari sebenarnya di istana. Oh. Dan manakala Nikdir Abdul Rahman pula um, Bomo. dia adalah bomoh Bomo istana. Bomoh. istana Bomo. Ah. Ya betul. Wow. Jadi mereka ni adalah pencipta. Wow, ah, maksudnya best. di antara mm, yang per permulaan tarian Asia Istana ini. Ah, Okey, wow, bukan biasa-biasa tarian ini. Saya pun <laughs> nak belajar lagi sebab ada bomoh ada semua kan. Tapi sebelum <laughs> tu kita berhenti berehat sekejap. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Thank you kembali kita di Mahe di Didi TV KPM dan dengan mata pelajaran kita hari ini iaitu tarian kita ada Cikgu Yaya dan juga Cikgu Fauzi di studio yeah. tadi sebelum kita berhenti berehat Cikgu ada menerangkan tentang tokoh-tokoh dalam seni tari tarian asyik ni betul kan Cikgu Yaya ya yeah, betul hmm. tak, Mira. dan untuk saya kedua ni pula Cikgu Fauzi katanya ada nak terangkan sesuatu katanya ragam ragam apa Cikgu ragam-ragam macam tu apa okey Mira okey murid-murid sekalian okey uh -huh. untuk uh... Bahagian seterusnya adalah pembelajaran gerak tari ataupun kita sebut sebagai ragam tari. Mm. Ha, ini adalah uh, bahagian yang paling pentinglah. Yeah, betul. Kalau kamu mempelajari tarian yang paling utama adalah adalah kamu mempelajari apa itu ragam tari dan untuk tarian asyik mm -hmm. kita ada 27 Ujoh. ragam Ujoh. Wow. secara keseluruhan. Mm -hmm. Ya ha, banyak tu tapi murid-murid ha, jangan risau. Senang hari ini saya dan cikgu Yaya akan tunjukkan satu persatu. Ha, tapi murid-murid ha, sekalian kena fokuslah. Hmm, dan untuk boleh. melihat apa yang akan kami ajar hari. Ah cikgu cikgu ajarlah saya juga boleh. Boleh kan? boleh. Ah ya, saya nampak, pun nak belajar. Ah ha, ha, saya nak belajar sekali dah pakai macam ni kan nak feeling -feeling lah, princess. Ah ha. cikgu tapi saya nak tanya cikgu cikgu kata ada 27 ragam. Ya betul. Jadi maksudnya aa, kepada murid-murid yang nak belajar taran ni kena ingat semua hmm. 27 itu. Betul. Ah ha, betul. betul kena ingat semua tak tak boleh lupa. Hmm. Ah ha, sebab aa, taran asyik ataupun taran istani ini perlu dibuat daripada awal sampailah habis. Ya. Kalau tak nanti dia tak cukup dia tak cukup ragam dengan lagu dia. Oh, Okey. Yeah. Jom. Jom cikgu Boleh? macam mana cikgu? Jom. Apa okay. ragam Mulakan. pertamanya? Ha. Okay. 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 So untuk hari ini, untuk permulaan, kita akan belajar tiga dahulu. Mm -hmm. okay, iaitu ragam berjalan masuk mm -hmm. dan duduk. Mm -hmm. okay. Uh, yang kedua adalah ragam duduk oleh tubuh. Dan yang ketiga adalah sembah buka oleh tubuh. Ya. Yeah. Okay. Okay. okay, boleh tunjukkan? Boleh, tak ada masalah. Ay, okay. jom. Okay, dengan okay. kiraannya. Jom. Ready yang di rumah, stand by. Ready. Lima, enam, tujuh lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan satu, dua tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, Okey, ya. boleh murid-murid Mira boleh? Boleh, saya boleh. Okey, okay. yang Mira, Pak Mohd tak lepas. Ah, tak, tak, tak apa, okay tak lah apa. Ya. Yang penting kita tahu. Okey. Okay. Terus ni adalah duduk ulit tubuh. Untuk duduk ulit tubuh ni, murid-murid dan uh, Mira kena bayangkan membuat nombor lapan menggunakan kepala. Ya. Oh, Okey. Ah, uh, itu teknik dia. Mm -hmm. Okey, dan sekarang ni adalah posisi posisi simpuh, bersimpuh. Kena duduk secara bersimpuh ah, betul. Ya betul. betul. Mm -hmm. Okey. Silakan cikgu okay. ya. Ready? Lima, enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Tapi jangan macam cikgu. mabuk pula. Ya, tanya betul. Saya macam ni lah cikgu ni. Okay. Dengan tangan uh, saya so macam ni. Bayangkan ada satu nombor lapan yang besar 8. di atas kepala kita. Maksudnya yang bergerak tu kepala saja. Kepala dan juga badan. badan. Lah. Oh, uh, okay. Sebab tu nama dia duduk ulit tubuh. Hmm. Okay, kita teruskan dengan ragam yang ketiga iaitu Yaitu sembah buka dan ulit tubuh. tubuh. Yeah. Okey. Lima, enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Di bahagian sembah ini saya terangkan ada dua posisi tangan. Ya betul. Okey, Posisi ini maksudnya kedudukan. Tak kisahlah badan ke uh, kepala ke tangan hmm. ke kaki. Itu kita namakan posisi. Iaitu posisi yang pertama adalah lapik sirih. Siri. Ha, ini siri. lapik sirih. Ah uh -huh. masuk tangan kanan berada di atas tangan kiri. kiri. Uh -huh. yeah. Betul. Dan kedua semasa kita nak buat sembah kita akan buat susun sirih. Uh, ini adalah posisi susun sirih. Uh, kita maksudnya tangan uh, tadi tangan kanan tu kat di, di atas kan? Uh -huh. Dan terus kita akan buat pergerakan sembah. Sembah. Oh. Uh, ini adalah permulaan. Boleh? Bira? Okay, boleh. Kita boleh. teruskan ya? Boleh. Okey. Seterusnya kita akan teruskan dengan uh, mm -hmm. ada lima ragam yeah, betul. iaitu merpati terbang. Mm -hmm. Okey tanduk kerbau. Mhm. Mm Mengambur. Ya. Yeah. Sasang tanduk kerbau kijang emas. Mm -hmm. okay, jadi murid-murid perlu fokus eh, pada Cikgu Yaya untuk pergerakan. Sebab kat sini ada lima ah, ragam, ada agam lima ragam banyak dia. tu. Betul. Okey. Okay. okay. Ready yang di rumah? Lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kalau murid-murid dan Mira tengok, dia seperti pergerakan apa? Apa tu? Pergerakan apa tu? Ha. Apa tu Mira? Macam apa ni? Uh, Nama dia Merpati Terbang seperti Oh sayap. saya. Kan? Ya betul. Pandai Mira, yeah. pandai, pandai murid-murid okey. Okay. So maksudnya seperti pergerakan uh, sayap burung merpati hmm. uh, Dia terbang. Okey uh -huh. dan di sini maksudnya posisi tangan kita adalah melentik. Melentik saja. Okey, ya? lentik ya. Uh -huh. okay. kita, kita teruskan cikgu Yaya sebab okay. banyak okay. ni. Boleh, boleh. Okey, okay, okay. standby. 5 6 7 okay. 8. ini adalah tanduk kerbau. 1 2 3 Empat, lima, enam, tujuh, lapan. So ini yang kita namakan posisi tanduk kerbau. Kalau murid-murid lihat, Mira lihat, okay, tangan Cikgu Yaya itu mm -hmm. mesti berada di paras mata. Ya, yeah, betul. Okay, teknik okay. dia, Jangan tak terlalu boleh tinggi. terlalu tinggi. Kerana dalam taran istana, yang penting adalah uh, perempuan tak boleh yeah. menunjukkan kamu punya ketiak. ketiak. Okay? Oh, okay. Ha, itu sangat penting, kesopanan. Mm -hmm. Sebab kita mm -hmm. mempersembahkan taran ini di hadapan raja. raja. Uh, itu murid, murid kena faham. betul. Okay, so ini adalah posisi tanduk kerbau. Kita teruskan iaitu mengambung. Ya, betul. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8. Okay. Untuk ragam mengambung, okay, saya nak ajar satu teknik pada okay. murid-murid dan juga Mira iaitu kita namakan sebagai pecah, pecah jari. jari. Pecah jari macam okay, mana, Cikgu? Okay, ini uh, tangan kita kan? Uh -huh. okay, kita pecahkan dia pecah. Okey dan kita goyangkan dia. Okey. So, ini adalah salah satu teknik yang biasa terdapat dalam tarian istana. Ya. Yeah. Okey ataupun tarian klasik. Ah ha, ini maksudnya pecah jari. So maksudnya kita bawa ke bawah mm -hmm. dan pecahkan jari kita, bawakan naik ke atas mula. Naik ke atas ha, Itu saja pergerakan mengambung. Kembali macam semula. Ya. Jangan lebih mata. Jangan lebih yeah. mata okay. pada semata. Okey. Kita teruskan dengan ragam sasang? Ya. Yeah. 5 6 7 8 1, 1 2 3 4, 4 Lima, enam, tujuh, lapan. Okey, dalam ragam sasang ini, Mira dan murid-murid ada dua posisi tangan. Yang berada di atas adalah dalam posisi melentik. Okey, mm -hmm. dan yang berada di bawah adalah posisi sepit ketam. ketam. Oh, ha, sepit ni posisi ketam. Haa, ketam, ha, ha, ketam macam kan? Macam ha, sepit kan? Ha, ha. Ya, di bawah. Ha, okay. Tu. itu. So, maksudnya dibuat, dibuat daripada sisi kanan ke sisi kiri. kiri. Itu sahaja okay, mm -hmm. dalam kilang satu kali lapan. Okay, kita okay. teruskan iaitu tanduk kerbau kijang, kijang emas. Okey. Okay. Mira ingatkan tanduk kerbau tadi bagaimana? Ya, ingat macam okay. Ni, cikgu. Teruskan cikgu Yaya. Okay. Okey, jom Mira. Jom. Jom murid-murid di rumah. 5 6 7 8 1 2 3 4 Ini tanduk kerbau. Lima, ini kijang emas. 6 7 8. Ya, so, betul. Ini adalah pergerakan tanduk uh, kijang, kijang posisi tangan kijang. Emas. Maksudnya ini kijang emas macam ni bergerak sikit. Ah ha, dia bergerak maksudnya badan tu bawa bawa ikut Uh, ah, tangan lah. Ah, kalau hmm. tangan ke kanan, ke kanan. Kalau tangan ke kiri, ke kiri. Hmm, Okey. Okay. So, boleh kita teruskan, Mira? Boleh, boleh, boleh. cikgu. So, kita ada lagi um, iaitu ketam melambai duyung. Ya, betul. Setukang benang, uh -huh. okay, sembah tari dan juga gelombang, gelombang berdiri. berdiri. Betul. Okey, so kita ada Uh, empat lagi ragam. Ya. Saya nak tanya cikgu yang ketam betul. melambai duyung tu dari tadi saya perhatikan ah, okay. ragam tu sebenarnya ah. kenapa ketam tu melambai duyung selalu duyung hmm. yang melambai ketam. Jadi cik kalau kita lihat ni ya, murid-murid nama-nama dalam tarian uh. asyik ni banyak menggunakan nama-nama alam. Ya betul. Oh, betul betul. Ya itu uh -huh. adalah keistimewaan orang-orang Melayu dahulu ya. kerana mereka menjadikan alam ini sebagai guru mereka. Hmm. daripada alam menjadi guru. Ah jadi maksudnya mungkin mereka melihat ketam, pergerakan ketam, mm -mm. mereka melihat pergerakan burung berpati. Yeah. So daripada situ terhasil nama-nama ragam tersebut. Lebih okay. ha. okay. kepada gerak flora dan fauna. Ya betul, betul, okay, betul okay. tu. Faham. Okey. Okay. Jadi Terus macam mana okay. cikgu? Okay. Ketam, ketam tu melambai, ha. duyung. Ah uh. so mungkin dia lambai macam tu kot. <laughs> uh <-huh. laughs> jadi, kita tekan <laughs> tadi posisi last, akhir. Posisi mana? Posisi tajam. Kijang emas. emas. Okey. Okay. Okay. Di sini 6 7 8 1 2 Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Betul. So hmm. maksudnya dia sama saja macam hmm. gerakan apa tadi, Mira? Kijang, sa, sa, sasang, sasa. Okay, perbezaannya adalah Pada? posisi tangan. Dua-dua adalah sepit ketam. Okey. Atas sepit ketam, bawah pun sepit ketam. Itu saja. Hmm. pergerakannya hmm. sama. Cuma bezakan jari saja, ya, ya, ada sahaja. sepit ketam. Ya, Okey. Okay, kita teruskan dengan setukang benang. Mm -hmm. Okey. Oh. Okay, posisi saya lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Sisi kiri, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okay, saya nak tanya murid-murid dan juga Mira. Uh -huh. Pergerakan ini seperti pergerakan apa? Pergerakan ini, uh -huh. pergerakan apa ini ada adik, -adik macam, ha. apa ini? Ha, macam apa ini? Mira tahu menjahit tak? Aha, uh -huh, tahu. Okay, kalau orang masukkan benang, masukkan jarum. Kan? dia jarum. macam sulam-sulam ya, macam betul. itulah. Sebab tu nama dia setukang, setukang benang. benang. Oh. Okey, so maksudnya seperti pergerakan menyulam. Hmm. Okay, dan ini dengan a uh, ketam. Okay, ini adalah posisi sipit ketam kita akan buat di sisi kanan dan juga kiri. Di sisi kiri. Itu saja. Okey. Tapi daripada posisi simpul katak mm. okey tadi, mm -hmm. Okey, ini adalah posisi simpul katak ya. Kita akan bertukar kepada posisi simpul dara. Darat. Oh, simpul pun ada lain juga. Yeah, ya, ada macam-macam dia. dia. Okey. So, maksudnya macam saya kata tadi, posisi itu adalah kedudukan tubuh badan kita. Yeah. Mm hmm. Okey, kita teruskan kepada sembah tari ada dua ragam. Okay. Untuk bahagian, bahagian pertama ini. Yeah. Teruskan, cikgu ya. Okey. Last post tadi yang di rumah. Okey. 5, 6, 6 7, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Teruskan kepada 3, berdiri. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi sembah ya. tadi ini maksudnya kita ambil sembah, sembah. dan adalah, jadi adalah peragam transisi. Ya. Maksudnya perubahan daripada duduk untuk Ke bangun. Okey. Okey, maksudnya kita sembah, kita okay, letak sini. Dan ini adalah posisi tangan semasa gelombang berdiri. Ya, betul. So, kita, kita ubahkan tangan saja. Okey. Ini pergerakannya. Uh Maksudnya sepanjang kita nak menjadi ya, duduk, ya, betul. duduk ya, betul. nak berdiri tu kena bergerak. Ya betul. Ada ha, pergerakan di sini. 8 8 1. Wow. Ha, itu sahaja 1 untuk bahagian pertama. Jadi hmm. kita dah belajar 12 ragam secara keseluruhannya hmm. untuk ya, bahagian pertama ini. So saya harap murid-murid dapat kuasai, betul. Okay? fahamkan yang penting kena faham Mira. Betul. Ah ha, cikgu, cikgu J, yang dekat rumah tu confirm tengah buat tu macam ha, betul. ni, macam ha. ni, macam ha. itu confirm. Ah ha, kita bagi dia buat dulu dekat rumah tu hmm. kita kat sini kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini. dalam kelas menari dan juga tarian kita iaitu kelas Omahi di Didik TV KPM dan untuk hari ini tadi kan kita cakap kita belajar tarian asyik namanya Cikgu Fauzi dan juga Cikgu Yaya kita dah belajar tadi ada 15 ragam betul tadi 12 12 ragam 12 belajar, dan 12 yang untuk hari ini akan ada, untuk kali ini akan ada 15 15, 15 ragam ah okey cikgu Teruskan masuk ragam yang ke-13. Okey. Okay. Kita teruskan ya Mira murid-murid sekalian. Okey, jadi untuk seterusnya, tadi kita dah habis sampai adalah yang terakhir adalah gelombang hmm. berdiri. Okey. Hmm. Jadi kita akan belajar empat ragam seterusnya iaitu itik berenang, okey, gedik mata, ambil selendang lari anak dan gelombang Bantuk. duduk. Jadi Cikgu Yaya dia akan terus buat dua ragam iaitu itik berenang dan gedik mata. Jadi nanti saya akan tanya pada murid-murid dan juga Mira apa perbezaan dua ragam ini. Okey, kena fokus okay. ya, kena fokus. Okey, okey. Okay, okay. okay, okay. Stimba yang di rumah. Mm -hmm. Last position saya tadi ya. Betul. Lima, enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, Tengok pada posisi 5, tangan ni murid-murid. Enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat lima enam tujuh lapan ha hey. apa dia apa beza hey, nampak dia. beza yang gedik mata tu saya paling ingatlah <laughs> sebab dia <laughs> macam ni kan ha hey. dia macam gini <laughs> kita keluarkan bulu mata uh, bulu mata kan okay. masa uh, uh. ragam ini uh, mira dan murid-murid sekalian ya uh -huh. uh, berat badan kamu posisi badan mesti berada di kaki kanan maksudnya mana kaki yang berada di hadapan uh -huh. so kamu letakkan berat badan kamu di situ ha uh, teknik oh. dia jadi kaki yang di hadapan? maksudnya kaki hadapan kita keluarkan dan so berat okay. badan tumpukan pada bahagian hadapan. So bila kita ke belakang, ha, berat badan akan ke belakang. ke belakang. Itu sahaja. Oh, okay. cuma so, berat tangan sahaja. Hmm, supaya kita stabil lah. Ya, cikgu. supaya stabil. Hmm, Betul. okay, faham? Okay, boleh? Boleh, cikgu. kita teruskan dengan seterusnya iaitu ambil selendang lari anak dan gelombang duduk. Yeah. Okey, posisi akhir. Saya Gedik uh, lah. mata. Okay. Uh, kan macam kita uh -huh. pakai maskara tu tadi. Uh -huh. okay, okay, kira -kira. teruskan cikgu Yaya. Ya. Lah yeah. <laughs> Okey. Yang di rumah 5 6 7 8. Okey ambil selendang. 1 2 3 4. lima, enam, tujuh, lapan. 6 7 8. Okey seperti lari anak. Ya. lari anak kan? so aa. bila lari anak pastikan badan kamu rendah. Okey so jangan lari lari tinggi okey. Kena rendahkan. Rendah. Dan seterusnya adalah gelombang. Duduk. Duduk. Okey 5 6 7 8. tiga, empat. Sama tangan ya seperti tiga, gelombang berdiri tadi. Empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okay, mudah saja kan? Mudah, mudah. jadi boleh kita teruskan? Boleh, teruskan okay, Kita teruskan dengan ragam selanjutnya itu seludang dua, menolak, mayang, dan okay, puja jari. Okey, kita teruskan. Ya ya, seludang menolak mayang terlebih dahulu. 5 6 7 8. 1 2 3 4. 5 6 7 8. 1 2 3 4. Okey, teknik pecah lima, jari jangan lupa. 6 7 8. Kita tunjukkan sedikit, iaitu seludang menolak mayang ini. Seludang menolak mayang. Kita okay. seludang. Uh -huh. okay. seludang, okay, teruslah ke sisi kanan, uh -huh. Okey, dan tangan, Okey, masuk sini, tangan kanan, Okey, tangan kiri, uh, ragam tangan kiri berada di atas, dan tangan kanan berada di bawah. Oh. Bawah. Sama juga dengan sisi kiri. Uh -huh. Ragamnya sama saja. Sistemnya sama, ya, cuma sama. di kanan dan juga di kiri. Yeah, oh. ya, betul okay. Okay. betul. Itu adalah ragam seludang menolak, menolak mayang. mayang. Okey, seterusnya betul. adalah puja jari. Uh -huh. Okey. posisi akhir seludang menolak mayang di kiri lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, tiga empat, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okay, ini puja jari. Okay, ini puja jari. Ha. Uh -huh. Satu, dua, tiga, empat, lima, tiga. enam, tujuh, tujuh lapan. lapan. Ha, ah, ya, itu saja, mudah saja. Ha, hmm. so, maksudnya kita seperti kita membuat Muj pergerakan berpusing di, di jari. jari. Ya ini tiada uh, badan ke badan kiri kanan. Badan ikut pada pandai jari kita ni lah. Ya betul, tangan yang bergerak. Hmm. Okey, okay. baik. Seterusnya seterusnya kita ya? akan uh, sambung ragam seterusnya adalah gelombang, gelombang berjalan gelombang. dan cubit kasih tangan melambai. Okey, okay. okay, murid-murid sekalian, okey fokus ya pada cikgu Yaya untuk, pergerak, untuk pergerakan untuk pergerakan. 5 6 7 8. Okey, kita akan bangun 4 2 3 4 dan berjalan. 5 6 7 8. Okey, untuk berjalan ni Murid-murid dan Mira cuba bayangkan kamu berjalan di atas kasar. angin seperti terapung. Hmm, ah okay, kan ya. sebab kita kan tarian istana tu tadi. Uh -huh. Ah jadi tak bolehlah pergerakannya kasar. Ya dia kena lemah gemalai. Ya lemah gemalai, Ay. betul. Even okay. kita berjalan pun. Okay, okay, tangan faham. sama sahaja seperti gelombang duduk dan juga gelombang berdiri. Okay. Kita teruskan dengan cubit kasih, tangan melambai. Lima. <coughs> enam, tujuh, 7 8 1. Okey, ini cubit dua, kasih. 3 4 5. Tangan melambai enam, dan duduk tujuh, semula. 8 Okey. Okay. Hmm. Kita akan terus duduk bersimpuh. Terus bersimpuh. Ya betul. Ya. Duduk bersimpuh, ha. tangan cubit. Ya. Ha, tangan cubit kasih di sini. Mhm. Mm sini. Okey, okay. So tangan kanan yang akan melambai. Faham. Okey, kita teruskan dengan menidur anak dan juga mm -hmm. tindih kasih. Untuk uh, ragam ini, kita bayangkan seperti kita sedang menduduk anak. Mhm. Mm Okey. Okay. okay. boleh? Sebiji ayak. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 Enam, tujuh, lapan. Okey, So pergerakan seperti kilas. Mm -hmm. Ini nama kita sebut kilaslah. Okey, dan tangan kita berada dalam posisi lentik. Mm -hmm. Okey, kita akan buat empat sisi kanan mm -hmm. dan empat sisi, sisi kiri. kiri. Kita ubah saja, Okey, maksudnya ini kalau tanya dia, kita kilas. Okey, kanan masuk kiri, kiri masuk kanan. Okay. Ha, itu sahaja ya wow. ini, dia. Yang ini okay. fokus kepada tangan okay. lah. ya, tangan. Okey. Okay, okay seterusnya adalah tindih kasih. Okey. Dan untuk pergerakan ragam tindih kasih ini, daripada simpul bersimpuh kita akan tukar kepada simpul katak. katak. Oh, simpul katak. Okey. Okey, maksudnya kita terbuka tu seperti katak sedang bersimpuh. Okey. Okey. Okay. Okay. Okay, Susah ke cikgu Jaya? Alright lima, enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, dan kalau uh, Mira tengok dan murid-murid mm -hmm. lihat, okey, uh, badan Cik Biaya dia akan condong ke belakang. Ke belakang, belakang. Okey, ini adalah posisi simpul katak. katak. Mm -hmm. okay, kita teruskan dua dengan ragam seterusnya adalah gajah Kajah. lambung belalai, dan pusing tangan gulung belalai. Mm -hmm. Sebab ragam ini dia bersambung. Yeah. Okay. okay. Teruskan, boleh? Yang di ya? rumah, lima, enam, tujuh, lapan. Kini okay, adalah gajah lambung belalai. Satu, dua, tiga, empat, empat lima, lima, enam, enam Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Okay, oh, uh, muri-muri. Ya, yeah, itu adalah pusing tangan gulung belalai. Yeah. So yang pertama tadi, yang ini adalah gajah lambung belalai. Kan macam gajah kan lambung belalai kan? Ya, yeah, betul macam tu. Uh, okay. Okay. Mm. Jadi kiraan seterusnya pada kiraan sembilan uh, kita uh. akan pusingkan tangan. Pusingkan tangan. Langan. tu. Okay. Uh, maksudnya Pastikan sebab dalam tarian uh, istana ini atau tarian asyik ini, uh, yang penting adalah kamu faham pergerakan ataupun rag, uh, tenaga yang kamu gunakan. Mm -hmm. okay, Mira maksudnya uh, tenaga adalah tenaga mengalir. Jadi mm -hmm. kita tak boleh macam macam tarian hip-hop ke, yes. tak boleh. Uh, so kena perlahan-lahan oh, rasakan tenaga yang mengalir tersebut. Mm, okay. Okay. Terusnya adalah lingkaran kasih, sembah tutup, berjalan keluar. Kita dah nak habis dah Mira. Okay. Tinggal tiga ragam terakhir. Macam oh. mana itu Encik okay. Lingkaran, Okey, lingkaran kasih. Kita akan mula daripada kanan Encik ya, Uyaya. Yo lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, murid-murid dengan Mira cuba bayangkan membuat satu lingkaran bulatan. bulatan. Okey, maksudnya okay. tangan tangan kamu akan pusingkan seperti membuat lingkaran. So daripada sisi kanan, okey, bawa ke kiri. kiri bayangkan ada bulatan di hadapan ya. lepas okay. disebutkan kita nama lingkaran kasih sambil uh, bulatan, bulatan tu kita kena ya kena ikut uh, tadi kita pun kena bergerak macam ni ya betul ya. okey faham okay. dan seterusnya adalah sembah tutup uh -huh. okey posisi akhir lingkaran kasih cikgu ya teruskan 5 6 7 8 sama seperti sembah buka 1 2 3 4 5 6 7 8 mas bila dah sembah tutup ni maksudnya kita dah nak habis lah habis dah dah ha, nak berjalan keluarlah tapi okay. dalam posisi masih duduk. Ya, masih okay. duduk. Dan kita akan berjalan keluar. Kita akan bangun. Kirat empat. Satu, dua, tiga, empat. empat. Ambil selendang. Lima, lima, lima enam, enam, enam tujuh, tujuh, lapan. Dan ragam berjalan keluar seperti berjalan masuk. Jadi masuknya okay. so, seperti burung terbang. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Itu sahaja murid-murid dan juga Mira dah habis dah 27 ragam kita. Ya betul. Ah, betul. Cik ah, Cikgu mungkin kalau ada Mira nak tanya ke ah. yang tak faham kita boleh. Azar, saya nak tanya yang berjalan keluar tu hanya pusing separuh sahaja. Jangan pusing penuhnya. Ah, tak perlu. Maksudnya kita ah. terpulang kepada murid-murid lah. Kalau murid-murid hmm. nak berjalan ke arah kanan. Hmm. Maksudnya, pusing kanan. Okay, tapi kebiasaannya kita akan ke kiri sebab tangan kanan kita yang kita bawa betul. ke atas hmm. jadi dia nak nampakkan selendang tu nampak cantik kan? Ya, kan ha jadi kita nak nampakkan selendang itu seperti pergerakan uh, apa ni burung, burung terbang. terbang ha jadi kita berada di biasanya posisi menghadap ke kiri lah Mm Okey. Uh, cikgu, tadi cikgu dah ajar ke semua ragam tu. Saya nak tanya cikgu, boleh tak kalau ada anak-anak murid kan yang macam nak buat tarian tu tapi mereka skip-skip ataupun langkah-langkah uh, ragam tu. Boleh hmm. tak cikgu Ada tak ikut susunan? Hmm. Kita ada 27 ragam. Hmm. Tapi saya nak tiba-tiba saya nak terus buat dengan itik berenang sebab saya suka hmm. itik berenang. Hmm. Hmm. Ha. Sebenarnya jawapannya tak boleh. Ya, tak boleh Mira, lah. sebab... tak boleh boleh dia tari ini telah disusun struktur tariannya struktur, uh, struktur ragamnya jadi betul. tak boleh nak skip-skip faham hmm. betul. Jadi, betul tak cukup lah maksudnya kalau kita tiba-tiba buat daripada itik berenang hmm. sampai hmm. habis dia tak akan cukup sebab lagu itu, lagu yang telah digunakan itu memang Cukup, cukup untuk beragam ragam tu saja. Hmm. Oh, dia macam inilah cikgu. Kalau hmm. kita apa-apa saja yang kita buat termasuklah kalau kita nak masak ke apa-apa semua ada hmm. step mereka yeah. kan. Yeah. Ha, kita kena ikut susunan dan teratur barulah cantik kan. Ha, itu keistimewaan ha. dalam tarian istana. Hmm. Ha, dia tak sama seperti tarian tarian rakyat. Okey oh, macam okay. zapin. Betul. Kita okay, ataupun tarian joget, mm -hmm. Di bagaimana ragam-ragam ataupun uh, gerak tari boleh kita guna daripada kiraan uh, ragam satu, mm -hmm. masuk ragam tiga, mm -hmm. ragam dua. Tapi dalam tarian istana murid mm -hmm. mula kena faham, okay uh, ikut susunan yang telah dipelajari, mm. okay dan fahamkan, okay bila seperti mana cikgu Yaya tunjuk tadi, yang penting adalah fahamkan teknik. Teknik Adi, dia. Ya, teknik di mana cikgu terangkan tadi kita ada posisi tangan, betul. okay kita ada posisi tubuh badan, mm -hmm. okay kita ada posisi kaki, ya, okay ha, jangan uh, salah teknik tersebut dan jadi, yang uh -huh. jadi maksudnya kalau kita nak menari dengan baik caranya adalah dengan mengetahui teknik tu betul Ya, yes, betul Itu terlebih dahulu yang penting ha. yang kedua adalah penjiwaan apa kita rasa tiba? oh penjiwaan ha sebab tarian istana mm -hmm. ni kita kita uh, persembahkan di hadapan raja, raja. Mm -hmm. jadi takkanlah kita nak menari dengan kasar betul okay, betul, betul muka kita uh, kita muka kita marah ha -ha. kan jadi kita perlu senyum dan senyum pun ada teknik dia ya, oh. Oh, dia tak boleh Betul. senyum Dan Cantik pandangan eh? mata pun ada teknik dia juga Dia oh, tak Cikgu Yaya tunjukkan ah, mana Cik senyum, Cik Yaya. Saya, saya pun nak tahu macam mana cara Nak senyum, kenyap mata semua itu kan Sekejap oh. lagi Cikgu Yaya akan tunjuk kepada kita Sebab kita akan berhenti berhenti seketika Kita kembali selepas ini

JPM. Sekarang ni kita dah berada di segmen yang terakhir. Ah ha, yang mana baru tengok tu. Alamak dah nak habis. Jangan sedih-sedih boleh tengok ulangan dan juga boleh tengok di YouTube. Okey. Ah uh, cikgu tadi sebelum kita berhenti berehat, ya. saya ada satu soalan saya tanya cikgu mm. kan. Bagaimana cara sebenar untuk senyum dan juga lirikkan mata tu cikgu? Mungkin cikgu boleh terangkan dan tunjukkan caranya. Okey. Uh -uh. Kalau uh, lirikan mata untuk tarian asyik ni, dia tidak boleh pandang terus kepada audience. Oh. Sebab kalau kita tengok dahulu kan menari di hadapan raja. Jadi, Betul. kita kena redupkan mata kita 45 ke bawah. So, uh -huh. saya buat satu ragam lah. Eh. Okey, silakan. Tengok okay. uh, pada mata dia. So, tak memandang pada hadapan. Uh -huh. uh, dia memandang maksudnya 45 darjah ke, ke bawah. bawah. Ke bawah. Oh, hmm, okay. Itu dirikan mata. Bagi uh -huh. senyuman pula. Okey, ini kamu kena buat tahu yang di rumah. Uh -huh. Lidah kamu letak di lelangit kamu. Kita okay, tutupkan oh. mulut, letakkan lidah ke lelangit. Langit. Uh -huh. So, tuan-tuan klik, awak akan senyum. So Jangan senyum. Haa. Untuk tarik, tarian tarian istana ini tak boleh senyum secara Oh, tak boleh tunjuk gigi. Ya. Betul. Oh, maksudnya sepanjang tarian tu dari awal sampai habis lidah kena letak di lelangit. Iya. Pandai-pandailah. Pandai ha teknik, lah. dia. Haa, teknik ya, betul. Dia kita. Itu, itu teknik saja. Oh, lah. ya betul. Haa. Tapi terpulang kepada murid-murid dan juga Mira macam mana nak nak applykan hmm. perkara tersebut. So yang penting maksudnya uh, reaksi ataupun expression muka ni tidak keterlaluan. Yes. Betul. Itu Yang penting. Sebab Aha. sebab Mira tarian asy ini lemah-lembut, mm -hmm. ditarik oleh perempuan ayu kena ayu mm -hmm. orang kata yang okay. betul faham yeah. macam cikgu katalah tarian ni tak boleh pandang terus kepada yeah. raja ataupun pembesar pada waktu itu yeah, kan kena sentiasa uh, pandang ke bawah dan senyum mm, mm. okey baik baik saya faham kita tak boleh macam, mm, macam ni ha ha tak boleh <tuk> tak, tak boleh tak sebab kemira. tarian ni penuh dengan uh, tert tertibnya yeah, betul okey faham uh, cikgu saya ada kata cikgu nak tunjuk sesuatu ada okay. pola lantai pula dekat uh, sini kan okay. apa tu cikgu pola lantai ni okay, jadi murid-murid murid-murid uh -uh. dah belajar berkaitan dengan uh, ragam tari uh -huh. okay, pergerakan jadi bila kita nak pergi kepada persembahan uh -huh. kita kena tahu sebersedikitlah berkaitan dengan pola lantai pola lantai ini adalah meletakkan ataupun bagaimana kita nak meletakkan penari di atas pentas ataupun ruang persembahan mm -hmm. bagaimana kita nak menyusun mm -hmm. kita nak susun dia sebagai pola lantai lah mm -hmm. kalau dalam dalam koreografi ataupun dalam persembahan persembahan tarian jadi tapi dalam tarian Asia ataupun tarian istana ini pola lantainya tidak seperti tarian tarian rakyat ataupun tarian, tarian sosial yang yang banyak mm -hmm. okey kerana tarian ini adalah tariannya bersifat uh, banyak me, me, banyak pada lantai mm -hmm. saya banyak pergerakan yang duduk Betul. jadi uh, cikgu di sini tunjukkan beberapa ah uh, pola lantai yang biasa digunakan kita sebut sebagai pola lantai lah yang biasa okay. digunakan dalam tarian asyik seperti, contohnya kita ada pucuk buah nenas okey kalau Mira dan juga murid-murid tengok bentuknya seperti pucuk buah nenas mm -mm. okey ah uh, potong wajik mm. okey wajik wajik tu kan wajib dan dodo. <laughs> ya yeah, betul so kalau orang dulu-dulu <laughs> dia dia memotong wajik itu seperti bentuk dia begini so maksudnya bentuk empat segi tu yang berbucu. Okay. Dan yang ketiga kita ada pucuk. pola lantai pucuk rebung. Okay. so kalau maksudnya kalau Mira ataupun murid-murid tengok lihat pucuk rebung, okay. so bentuk pucuk rebung tu maksudnya daripada uh, atas ke bawah ataupun seperti huruf uh, V lah. Hmm. So ini adalah antara pola lantai yang biasa digunakan okay, dalam tarian asyik. Okay, sebab okay. dia tak dia tak banyak seperti tarian-tarian yang lain. Okay, ha, sebab saya... kita banyak duduk Aha. Saya nak tanya cikgu, berapa penari selalunya untuk tarian asyik ni? Soalan yang baik ya. Aa. So untuk tarian asyik, biasanya kita menggunakan bilangan penari ganjil. Ya, so, kan, ganjil. Aa, Kalau Mira dan murid-murid lihat, okey. Mm -hmm. So dalam uh, dalam pola ini saya ada warna warna uh, Unik. warna yang berbeza. Kuning mm -hmm. dan juga biru. Zero. Jadi yang kuning tu kita sebut sebagai puteri. Oh puteri. Ha, biasa contoh macam uh, mira pakai ni lah, Maksudnya dia akan <laughs> pakai yang lebih elegan dengan aksesori yang mungkin agak lebih banyak sedikit mm -mm. seperti seorang puteri. Dan yang lain-lain tu seperti dayang-dayang dia. Jadi puteri lah yang mengetuai yes. tarian ha, ini. Maksudnya dia ada berada sama ada di tengah-tengah. Lah. Jadi mm -hmm. biasanya dalam pola lantai puteri ni biasanya akan berada di senter. Ya, Okey okay. baru saya faham. Mm -hmm. uh, dan saya nak tanya juga tentang pola lantai kan ada tiga kan. Mm -hmm. Maksudnya kita nak gunakan tiga-tiga ni sewaktu bila adakah uh, dengan raja kita hanya kena guna tentang YG. Dengan yang lain pula pucuk rebung ke bagaimana sebenarnya? Tidak. Ya, untuk dia terpulang kepada kreativiti kreativiti koreografer. Ya, betul betul. yang ya. sebab sebab betul. sekarang ni kita dah lebih kepada persembahan pentas. Mm -hmm. Jadi terpulang kepada kebijaksanaan koreografer atau penjulatih mm -hmm. bagaimana hendak meletakkan tetapi yang penting bila kita membuat persembahan tarian klasik ataupun tarian istana ini tata tertib. okay? dan kesopanan perlu dijaga. Mm. Jadi pergerakan tu tidak boleh terlalu banyaklah. Hmm. Ha, maksudnya pe, uh, dan kita perlu melihat kepada struktur pergerakan hmm. So jika pergerakannya duduk so kita tak boleh bergerak hmm. ha, Jadi sebab tu kita perlu melihat kepada kebijaksanaan koreografer Meletakkan penari itu bagaimana di atas hmm. pentas Sebab ialah tarian asyik uh, ini banyak di lantai so, kan Banyak yang duduk berbanding berdiri yeah. Yeah. Kalau saya nak tanya Kalau zaman dahulu Sewaktu zaman-zaman zaman di istana dahulu Adakah sama tariannya Seperti mana yang murid-murid uh, pelajari di sekolah Ataupun ada sedikit perbezaan hmm. uh -huh. uh, Sebenarnya Sebab dia dah di power dan mm. ditontonkan di halayak ramai. Mm -mm. Dari segi susunan koreografinya pun dah di, dah ada pembaharuan. Mm. Mungkin dari segi kostumnya akan ada penambah seri sedikit mm. lebih kepada kalau koreografi. Mm -mm. Mungkin koreografinya daripada uh, pola lantai tradisi kita boleh jadi pola lantai yang lain lagi oh, macam okay. tu. Bila kita Yelah. bercakap berkaitan dengan busana tadi, yeah. kalau yang yang seperti Mira pakai nilah. Yeah. Ini adalah busana yang yang telah di, diolah semula pada tahun a uh, sewaktu persemahan di Lake Garden Ya itu, betul betul. Uh, kerana busana ini digunakan iaitu kita sebutkan sebagai uh, baju kebaya pendek menora. Uh -huh. Okey dan kain uh -huh. uh, lipat gelombang. Okey. Okey susun gelombang. Uh -huh. Okey okay, okay, dan juga selendanglah. Okey. Kain sekali ikut dia ada a uh, estetri dia. Okey seperti uh -huh. pemilis yang di hadapan tu disebut sebagai pemilis. Uh -huh. okay, pemilis. Okay, pemilis. Okay, ini pemilis. Ini pemilis. Ini pemilis. Di belakang adalah cucuk sanggul. Cucuk sanggul. Okey cucuk sanggul dan kita pakaikan bunga. Okey. Okey, kita ada tali pinggang. Tali pinggang dan uh, busana ini sebenarnya hmm. diubah kerana untuk memudahkan uh, penari pakai. So kalau dahulu semasa mm -hmm. di di istana mereka memakai busana berkemban. Kemban sana. Uh, okay. kalau murid-murid lihat dia seperti uh, busana Cik Siti Wan Kembang. Heem, mm -mm, mm -mm, okay, Maksudnya berkembang dan ada selendang panjang yang diletakkan daripada dada ke belakang. Okay. Mm -mm. menggunakan kain potong, maksudnya kain itu tidak dijahit. Hmm. hanya dilipat sahaja. Nah, hmm. ha, itu adalah busana dahulu. Jadi untuk memudahkan pergerakan dan memakai jadi kita menggunakan busana inilah. Ya betul. Okey, faham. Itu itu perbezaannya ya, kan. Ya betul. Saya nak tanya kalau sekarang kan tahu-taulah sekarang kan musim PKP, musim tak boleh kembali ke sekolah, hmm. semua kena buat online. Jadi macam mana murid-murid cikgu dekat sekolah uh, belajar tarian ini ataupun kalau mereka nak ada perperiksaan, nak duduk exam, macam mana mereka persembahkan tarian ini? Hmm. Kalau di masa sekarang ni kita kita mas, kita menggunakanlah teknologi sedia ada. Betul, betul. Kita menggunakan Google Meet, mm -mm. kita ada Google Classroom, yeah. kita ada Zoom, Zoom. meeting. Mm -hmm. So mana yang sesuai. walaupun kita tahu kadang-kadang murid-murid ada ada sedikit mungkin kesusahan untuk akses ke internet. Betul. Jadi kebijaksanaan kepada jurulatihlah yeah, macam cikgu Yaya kadang-kadang mm. dia dia beri tugasan, dia rakam video mm -hmm. dan, dan, dia akan hantarlah mm. kepada murid-murid. Dan dari segi petaksiran, Uh, kita sebenarnya di sekolah seni Malaysia, uh -huh. khususnya kita ada peraturan dan sebab uh, mata pelajaran tarian ini dan juga mata pelajaran ini adalah salah satu mata pelajaran subjek wajib. Wajib okay. ambil, wajib lulus. Okay, yang Eek. perlu oh. dipelajari dan perlu dinilai oleh hmm. murid. Okay, jadi, kita ada penilai daripada luar semasa di tengah-tengah lima. Murid-murid mm -hmm. okay, ini akan dinilai semasa di tengah-tengah lima. Mereka sama, ada CJ Pelajaran Malaysia. Mm -hmm. Dan untuk uh, kurikulum yang baru ini iaitu kurikulum standard sekolah menengah kita ada empat subjek yang mereka akan pelajarlah iaitu tarian, koreografi, okay, produksi seni persembahan dan juga apresiasi. Keempat-empat ini akan ditaksir. Okay, secara kalau tarian itu, mereka perlu mm -mm. menari. Menari, uh, dinilai dari segi aspek praktikalnya, yeah. keupayaan mereka menari. Okey dan juga mereka perlu membuat ulasan tarian Ulasan tarian menonton persembahan tarian dan okay. mereka perlu membuat ulasan tarian mereka perlu buat koreografi Uh, sebab tu mereka ada belajar dari segi koreografi, Kori. pola lantai dan sebagainya. Jadi wow. sebenarnya bukan mudah ya Mira untuk pergi di sekolah seni. Betul, betul, betul. Sebab macam kita tahu kan uh, ragam pun dah sedia banyak. Yeah. Kena ingat, kena ikut susunan, tak boleh lupa. Betul. Termasuk juga pola. Hmm. Ini, baru dan... ah, ini baru satu tarian. Ini baru satu. Ada banyak-banyak tarian cikgu. Untuk tarian tanpa kita ada belajar tiga betul. Ya yeah, betul. Tarian wah, ascik wah, iaitu wah. untuk istana. Tarian kita piring. Kita ada tarian piring bagi kategori tarian rakyat. Tarian mm -hmm. piring negeri sembilan dan kita ada tarian. Ngajat. Ngajat iban bagi. ...di kategori tarian etnik. Mm -hmm. Itu di tengah-tengah empat. Mm -hmm. Tiga tarian mereka perlu kuasai. Yep. Semasa di tengah lima, untuk kategori tarian istana... ...mereka belajar tarian terinai, perlis. Mm -hmm. okay, yang kedua adalah tarian ceracap inai okay, mm -hmm. daripada Muar. Dan yang ketiga adalah tarian limbai daripada Sabah. Mm -hmm. ha, ini adalah enam tarian yang mereka perlu kuasai... ...dan akan dinilai. Wow. Saya memang selut dekat semua murid-murid... Uh, ...sekolah seni Malaysia ini sebab bukan kan mudah, cikgu. Selalu betul. orang kata, "Ala menari je." Ya, oh, mereka tak tahu menari tu sebenarnya ada seninya, kan, Stigma cikgu. dan pandangan itu perlu diperbetulkan ya, berhadapan ramai. Tak ya. okay, menari bukan sekadar kita belajar menari sahaja, mm. tapi kita belajar dari segi rasanya mm. macam Mi Mira buat tadi kan. So, mm -mm. nak buat pergerakan tu bukannya mudah. Betul. Ha, teknik kena faham, kena faham. Okey, faham, cikgu. Saya faham. Okey, kepada murid-murid dekat rumah yang lepas ini boleh kembali ke sekolah, ingat kita masih lagi belum menang. Kena setiasa patuhi SOP pakai pelitup muka dan juga jangan lupa untuk sentiasa sanitize tangan kita. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kepada Cikgu Yaya dan juga Cikgu Ji atas perkongsian ya. ilmu Selamat. tentang uh, mata pelajaran tarian. Banyak yang saya pelajari hari hmm. ini. Terima kasih. Dan kita nak tengoklah kan Cikgu kita menari live lagi sekali. Ha, Okey, jom kita saksikan. Dan jangan lupa untuk tonton Mahir esok di jam 2 petang dengan mata pelajaran yang berbeza. Bye. Assalamualaikum.